Hai korang, kembali bersama dengan Asma Perodua. Hari ini saya nak explain pasal meter MyV. Banyak daripada korang ni ada MyV tapi confused macam mana nak set meter. Especially bila tiba-tiba tak tahu nak set untuk due for service, eco idle. Apa benda yang saya cakap ni, due for service, eco idle ni semua. Jom kita ke dalam, nanti saya explain. Okay, tadi saya dah explain macam mana nak set meter. So memang meter ni nak set dia biasa je. Korang rasa macam alah biasa lah, saya tahulah nak set meter. Tapi banyak daripada korang yang tak tahu di belakang ada yang hidden yang korang tak tahu. Okay, contoh ya, saya cakap ni. So kat sini dia ada satu punak button hitam ni. Korang tekan lama-lama. Okay, eco idle, bila korang tengah drive, dia akan nampak penjimatan minyak yang lampu hijau tu, down tu, korang boleh offkan dan onkan. Tapi sistem function, cuma korang nak display saja eco off, eco on tu, korang boleh on dengan off. Lepas tu display, display eco idle. Yang eco idle ni, bila stop kat traffic light ni, traffic light bila korang, okay, bila korang berhenti kat traffic light, enjin akan mati kan. Ini untuk korang switch off the system ni. Dan korang nak dia on, tapi nak display dia, contoh yang ni, yang display eco idle ni berapa saat, berapa saat dia berhenti apa semua, korang boleh off kan dia by tekan lama-lama. Pergi dekat auto ni dulu. Okay, tekan lama-lama. Okay, eco on ni korang boleh on, display dia korang boleh on and off. Dan yang ini display untuk eco idle, on dan off. Dan ni untuk due for service. So kadang-kadang korang pergi service center, tiba-tiba lah service center tak resetkan meter korang. Lepas dah pergi service 2-3 hari, keluarlah spana, due for service lah. Rupa-rupanya awak boleh reset sendiri. Pergi je tekan lama-lama dekat sini. Okay, tekan lama-lama sampai eco on tu, then tekan sekali untuk display on. Yang ini untuk due for service, tekanlah lama-lama. Okay, untuk set untuk 10,000, dan tekan sekali lagi is end, habis. So dekat belakang ni saya nak recap balik. So dia ada 3, satu untuk eco on punya, kedua untuk eco idle, bila stop kat traffic light engine akan mati, display dia korang nak off ke tak nak. Ketiga ialah untuk due for service. Hari ni saya explain pasal meter eco idle ni. Kalau korang nak tahu lebih lagi function lain atau model lain, boleh korang tulis kat ruang komen untuk saya buat video next. Dan tolong follow dan subscribe saya, like saya punya video sekali. Thank you, bye bye.